obvious, yeah. Sini kita nak anggot sendiri tu. Pelik sikit. Korang tengok ni. Luar ni ada dekat. Saya cuma budak tau. This is not okay for me. Outfit of the day. Nampak dah. Macam ni kita tak dapat sihat. Tapi kita still kena jalan. Tapi kena macam tu juga. Macam tu je ni betul tak tambah. Kalau macam tu boleh ke? Ada satu, dua. Dua belah dulu, dua belah. Korang berapa? Berapa? Dia dah 5. Korang berapa? 4-5. Baru 3. Lagi dua. Ini mana lagi temennya? Ini yang pedas. Saya abang buka. Tak, tak jadi kan? Jadi kan? Kita nak ambil yang pedas. Salah, salah. Kita ambil yang pedas. Abang nak yang pedas. Gempak sumpah. Sumpah ni nampak real. Color dia. Comel. Hari tu nak beli ni. Tapi tak jadi. Apa nak beli ni lah? Start tak? Kau nak letak kamera. Wih, sedap. RM9 je. Cantik. Comel ni. Setiap ni lain-lain decoration ni. Tak ada suara tu. Nak buat vlog pasal tak ada suara pula. Banyak tu. Siapa ingat? Sumpah lah. Hari tu kita nampak ada budak U10 pakai ni pun. Sumpah lah. Sumpah. Oh, turun je. Ni revert. Yang mana revert? Yang 4 ni. One handed tau. Yeah.
So kita nak buat parts kau in my bag. Beli kat kita shop je bag ni. Kita ada wallet. Lepas kita ada sunglasses. Ni apa is nama lain dia? Ada orang panggil shade. Kita ada shade. Emergency pin. Lepas kita ada perfume. Lepas kita ada kain mata. Sama orang dia. Tissue. Kita ada 3 lipstick. Charging table. That's it. You know, this is what we're gonna buy. Okay, warna ni. Ni warna eyeshadow, ni warna lipstick. Dah-dah dia tu beli lipstick dah. Banyak lipstick. Oh, nak beli lagi. Kita order Signature Buttercream Latte with caramel drizzle. It tastes so good. Weh, tengok ni. Tadi kita test lipstick. Lepas tu lipsticknya tak kering lagi. Lepas tu, ya Allah, sangat. Sangatlah tak cantik je macam ni. Nah, whatever. Lepas tu, kita punya cincin hilang. Kita pasti pakai ambil kat sini. Tapi hilang sebab macam cincinnya besar sangat kot. Kalau macam ni kan, macam ketat. Look at this. Sangatlah obvious ya. Yeah. Obvious sangat. Bah. Obvious gila. Tadi benda ni tak kering lagi. Kau pergilah. Tak, dia terlanggar lah kot. Oh my god, tudung dia lah cantik. Okay, sangatlah tak ada mood. Kita masuk menguji jap. Sebab macam cantik kedai dia. Oh yo. Eh, ada shadow siap. Cheek color. Rose powder. Sekecil ini. Apa ini? Rose powder. Weh, aku sangat speechless. Cantik dua warna dia. Tapi tadi dah beli eyeshadow. Takkan nak beli kan? Tapi kita beli dia punya blusher. Tak nampak. Cantik weh. Seriously. Oh my god, bau dia sedap. Sumpah sedap. Oh yo, cantiknya pijamas dia. Weh, pijamas dia cantik. Oh my god. Dia cantik sumpah, berapa ringgit ni? RM130. Besar. Kau tengok dia punya anak tudung. RM39 for real lah. Saya nampak tadi. Macam kau kebun. Kita orang suka ni. Dia sedap ni. Satu je lah. Sedap dia ada telur dan ketam. Satu je, satu je satu. Boleh? Ih, buruk. Zain, tunjuk balik rasa tu. Satu Zain tunjuk rasa. Buruk betul. Tak cantik langsung. Kita tengah teman orang tu cari kasut kerja dia. Apa Zain ni? Outfit kita hari ni. Outfit with the stain. Ada stain kat baju. Kita pakai Nike Dunk. Apa yang nama dia ni? Tak ingat. Thank you. Ui, sunset. Bulu dia kan semua kelakar. Sebab kita nak mandi kat sana. Buat kita tak ada nak pakai air. So kita bawa skincare. Actually kita nak unboxing this tu. Apa yang kita beli tadi.
macam tak sempat. So kita pergi rumah Mak Uda dulu and baru buat unboxing. Stay tune. Hi guys, so kita dah balik rumah and let's continue with our unboxing. Macam ni, kita macam ada pre-love tau nak jual. Tu, pre-love ni. Tapi tengoklah macam mana. So kita proceed to plastic what's in. Actually hari ni kita pergi BO pada ni. BO pada ni Uniqlo, Watson. Apa lagi tak ingat. Ya, pada kita pergi Cotton On. Tapi entahlah, tadi macam tak tersinggah pula. Oh my god, this is our sandwich dekat Jami Mat tadi. Kita tak dapat macam something lah. Kita orang pergi beli sandwich dekat Family Mart. Lepas tu, dia pernah makan tau. The first one, kita beli tisu. Sebab tisu kita tinggal dua kat silap. And I need to stop tisu. Lepas sini, kalau kita pergi jalan, memang kat dalam bag tu kena ada tisu. At least one. Okay, lepas tu, yes, kita ada tisu basah. Tisu basah ni pula beli sebab dah habis juga. And biasalah kat Watson sebelum kita nak bayar tu, cashier kat situ mesti macam tanya, ada nak tahu apa-apa tak? Next. Okay, fun fact, sebenarnya masa Watson nak beli pad dengan ni je tau. Tapi macam biasalah, kita terleka sikit kan. Kita beli this one. Sebab ni kita pernah nampak kat TikTok ada orang pakai. And lip dia auto jadi macam merah. Tapi kita memang cari yang warna macam ni. Dia ada banyak warna. And I choose this. Ni dia. Macam tu warna dia. Ha, itu kalau kat tangan cantik kan. So kita beli yang ni. The last one, kita beli Drizzle Me punya eyeshadow. Sebab tadi test-test kat tangan dah hilang dah. Dah sebab dah mandi. Test kat tangan ada dua tau shade Drizzle Me ni. Tapi yang ni macam lagi suits my skin well. And I love pink by the way. Actually tadi main ambil je sebab kita kalau nak beli something ada budget tau. So dia macam benda ni pun still dalam budget. So beli je lah. Tak silap harga dia tak sampai RM20 pun. Untuk apa ni? So ni dia. Dia pelik sikit. Korang tengok ni. Dia macam tak berapa. Dalam gambar dia macam ada putih-putih kan. It is acceptable kalau dia putih-putih macam ni. Tapi putih dia nak macam ni. Dia macam defect ke apa, I don't know. Tak apa, kita tengok ni. Beli sebab cantik. Dan sebab warna pink. Kita proceed to our next plastic. Sebab plastik masa dah habis. Total kita beli tadi. Cantik nombor dia. RM45 beli mesin. Still dalam budget. So kita proceed, okay? Dan ni ada barang abang juga. Tapi tak apa, kita ambil semua jenis. Jenis. Okay, ni semua abang. Dia beli dekat Brands Outlet, tak silap. Ni lah ni. Tadi ni kot. So, dia punya seluar ni. RM99. Okay, ni seluar kita. Kita beli dekat Uniqlo. Actually, seluar ni ada dekat section budak-budak tau. Kids ni. Tapi kita muat. And lagi murah kan. Kan budak-budak punya lagi murah. So, alang-alang kita muat, kita beli lain budak-budak pun kan. So kat sini harga dia RM99.90. Tapi dia ada discount. So jadi RM79.90. Sebablah worth it. And dia warna off-white. Pinggang dia, aku rasa aku punya pinggang dengan yang macam besar sikit. Tapi tak apa. So ni lah sebab dia. Bukan jeans, so boleh bawa pergi kelas. So kita beli topi juga. Buttercup Powerpuff Girl. And the price is RM29. Dia punya price tag pun comel. Macam mana aku tak ini? Eh, ada spek. Sangat cantik. Dia ada banyak warna tu guys. Tak juga.
punya ada warna putih, ada warna macam beige, yellow. Lepas tu kita macam nak beli ni, beli ni ataupun pink ni, tapi macam tak jadi. Lepas ada warna merah, mint, blue and hitam. Kita dah ada topi pink, so takkanlah nak beli pink lagi. Kita beli ni, actually this one kita nak letak dekat, kita letak pada mirror. Kita nak letak dekat empat, that one hitam tu sebab dia sangat, dia terlampau macam kosong. Ni je ni, sangat kosong kan. So kita beli benda ni untuk letak dekat situ. So harga dia RM19, tapi beli dua RM29. So sangatlah murah. Benda-benda ufu-ufu ni kalau tak beli dia macam rugi. Ni dia. Oh, tolong cakap cantik. Actually tak sukalah purple pun, tapi sebab macam dia comel. Takpelah, ada hint pink sikit kan. Kita letaklah kat beg macam ni. Kan macam comel tu. Tak boleh lah comel-comel macam ni. Pasal kalau kita macam tak minat yang tadi ni, kita boleh tukar lagi satu. Kan tadi ada offer beli dua kan, dapat RM9. So kita beli lagi satu. This one, warna hitam. Macam tu. Kita tampal kat sini. Betul ke? Nak macam tak muat je. Oh by the way, ada tulisan Vinci. Nampak ke? Memang tak nampak. Lepas tu kita ada rama-rama hitam ni. Like dia macam sesuai je. Kan? Dia ada je pink, tapi design dia macam kurang lah. So kita macam tolak pink buat seketika. Kita reject colour pink. So kita ada dua design. Satu yang macam ni. Kalau bosan kita tukar yang ni. Sangat comel. Very classy, very cutesy, very mindful, very demure. Tadi kita cuba cincin. Cincin macam ni. Lepas tu macam entah, tak jadi nak beli. Tapi tak apa, kita boleh pergi lagi next time. And nak beli selipar ni juga. Sebab kita tak ada selipar tau. Kita cuma ada Crocs. And kalau pergi pasar kamu memang pakai Crocs. Like, macam tak kena. So kita nak beli ni tapi dah siap pilih size dah. Aku pilih, lepas aku letak balik dengan tujuan aku akan ke depan balik dan ambil. Tapi tak lupa, takpelah. Not my rezeki. So that's it. Kita sambung to our next vlog. Bye bye. Mama cabut dah tu. Kat kan ada hotel. Sebab kat rumah tak ada air. Masuk bilik balik. Tunggu abang siap mandi. Cantik pula lighting dia. Semua warna putih. Kita order pelik lagi kenapa kata balik tu. Ayam apa tu bang? Penyet? Dengan tu apa mak? Daging goreng. Daging goreng. Wow, dia dengan anak-anak dia. Tu mak. Tapi tak apa kalau ni tak sebab. Kita tak sebab biar tu. Papa bagi duit belanja sekali. Hi guys, so kita nak buat quick unboxing. Tadi kita pergi H&M dan kita beli satu barang, which is kita beli seluar cargo size 34, harga RM80. Kita kan macam nak pergi-pergi untuk jalan-jalan esok.